Assalamualaikum tuan-tuan, minta maaf tiba-tiba siaran terputus, yang mana sebelum ini kita membincangkan daripada surah Al-A'la, yang mana pada awalnya kita sudah bahaskan kelebihan surah Al-A'la. Ada 5 yang dinyatakan baginda di dalam hadis. Kemudian kita bahaskan ayat yang pertama hingga ayat yang kelima tadi, Sabbihisma rabbikal a'la, sucikanlah nama Tuhanmu Al-A'la yang maha tinggi. Kita sudah bahaskan kalimah sabbih, kenapa dimulakan dengan diminta untuk menyucikan nama Allah, kerana kelompok Yahudi, Nasrani dan musyrikin itu mengotorkan Allah dengan mengatakan Allah Ta'ala itu sama seperti makhluk, sedangkan laisa kamislihi syai' wa huwas samiul basir. Allah Ta'ala itu tidak menyamai seperti makhluk, tidak menyamai apa sekalipun. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak menyerupai siapa sekalipun. Dan kita bahaskan juga Allah Ta'ala sedang mengenalkan dirinya siapa. Dimulakan dengan alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Kalau ada persoalan tentang 5 ayat yang pertama, boleh diajukan di ruangan komen. InsyaAllah kalau boleh kita kongsikan jawapannya. Kalau tidak boleh, kita akan bertanya kepada sahabat-sahabat yang lebih alim, dan kita akan rujuk kepada kitab-kitab penulisan ulama tentang persoalan tersebut, insyaAllah. Kemudian tuan-tuan, kita akan masuk kepada 3 ayat yang seterusnya. 3 ayat yang seterusnya bermula ayat yang ke-6 hingga ayat yang ke-8. InsyaAllah pada kuliah siri yang pertama surah Al-A'la ini, kita akan bahaskan 8 ayat. Siri yang kedua nanti insyaAllah kita akan bahaskan 10 ayat. Ayat yang pertama hingga ayat yang ke-8, ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-19 nanti insyaAllah. Ayat yang ke-6, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka, kami iaitu Allah dan malaikat akan membacakan Al-Quran kepada kamu wahai Muhammad. Fala tansa, maka kamu tidak akan lupa. Kalau kita baca kitab-kitab tafsir, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan sesuatu ayat Al-Quran kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, ketika itu Rasulullah akan menghafal langsung ayat tersebut dengan tergesa-gesa. Sebab apa Rasulullah terus menghafal? Bimbang-bimbang Rasulullah akan lupa. Dia menyangkakan kalau dia tidak hafal pada waktu itu, dia akan lupa, dia akan tidak ingat. Lalu Allah Ta'ala menegur di dalam surah Al-Qiyamah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anah, thumma inna alaina bayanah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Qiyamah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, jangan kamu tergesa-gesa dengan kamu menggerakkan lisan kamu menghafal ayat Al-Quran itu, kata Allah. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah, sesungguhnya ke atas kami itulah yang akan mengumpulkan Al-Quran di dalam dada kamu. Thumma inna alaina bayanah, kemudian fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah, bila kami membacakan ayat tersebut, hendaklah kamu mengikutinya dengan perlahan-lahan, kemudian kami akan jelaskan penerangannya. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala menegur perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tergesa-gesa menggerakkan lisannya menghafal ayat Al-Quran tadi, setelah daripada itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lagi gerakkan lisannya dengan tergesa-gesa apabila sesuatu wahyu itu diturunkan.
Lalu Allah Ta'ala menyebut di dalam ayat yang kita tadabbur ini, sanuqri'uka fala tansa. Pasti kami akan membacakan ayat ini kepada kamu supaya kamu tidak lupa nanti. Ayat yang ke-7. Illa ma Allah. Kecuali kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkehendakinya. Apa maksud illa masya Allah? Kecuali sekiranya Allah mengkehendaki perkara tersebut. Para jamaah sekalian, di sini kalau kita rujuk dalam kitab tafsir, antaranya tafsir Al-Munir, ulama mengatakan ada dua penafsiran pada ayat ini. Kecuali sekiranya Allah Ta'ala mengkehendakinya. Yang pertama, ada ketikanya apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat, lalu ketika itu Allah Ta'ala sengaja melupakan Rasulullah dalam salat baginda. Tujuannya apa? Untuk memberi pengajaran kepada orang lain. Itu maksud dia. Illa masya Allah, kecuali yang dikehendaki oleh Allah, Allah Ta'ala sengaja melupakan Rasulullah, tujuannya untuk memberi pengajaran kepada sahabat-sahabat yang berada di belakang baginda. Itu penafsiran yang pertama. Manakala penafsiran yang kedua, illa masya Allah, ia merujuk kepada ayat-ayat yang sudah dimansuhkan, sudah dibuang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya macam mana? Ada ayat Al-Quran yang mana ayat Al-Quran ini sudah dihafal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi ayat itu sudah dimansuhkan, sudah diangkat, sudah dibuang oleh Allah Ta'ala, menyebabkan ayat yang dibuang itu Rasulullah lupa. Lalu itulah maksud illa masya Allah. Faham tak? Illa masya Allah, melainkan yang Allah Ta'ala kehendaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lupa tadi. Sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Kemudian kita sambung ayat yang ke-7 lagi, tuan-tuan. Setakat ni jelas makna dan penafsiran sehingga 7 ayat yang pertama. Kalau ada sebarang pertanyaan tentang apa yang kita bincangkan ini, boleh bertanya di ruangan komen. InsyaAllah kita akan bincangkan bersama, insyaAllah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Innahu, sesungguhnya dia, ya'lamul jahra, dia iaitu Allah mengetahui al-jahra, perkara yang zahir, yang nyata, wa ma yakhfa, dan perkara yang tersembunyi. Tuan-tuan, ayat ini para alim ulama bincangkan kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut dia mengetahui yang nyata dan mengetahui yang tersembunyi. Sepatutnya cukuplah Allah Ta'ala mengatakan dia mengetahui yang tersembunyi, maka secara tidak langsung kita akan faham Allah Ta'ala akan tahu yang nyata. Tapi tidak. Allah Ta'ala kata, akulah Allah yang tahu yang nyata dan tahu yang tersembunyi. Sepatutnya cukup disebut innahu ya'lamu yakhfa. Dia tahu yang tersembunyi. Kalau tahu yang tersembunyi, pasti yang nyata dia akan tahu. Tapi tidak. Allah Ta'ala katakan, yang nyata aku tahu, yang tersembunyi aku tahu. Lalu apa hikmah di sebalik ayat tersebut? Lalu para alim ulama menyebut, kenapakah disebut Allah Ta'ala mengetahui yang nyata dan yang tersembunyi? Hikmahnya Allah Ta'ala nak mengatakan, pengetahuan Allah Ta'ala itu sama saja. Pengetahuan Allah Ta'ala itu sama saja. Kalau kamu melakukan perkara itu secara sembunyi-sembunyi, di sisi Allah ibarat Allah Ta'ala mengetahui sebagaimana kamu melakukan perkara itu secara nyata. Tidak ada perbezaan sedikit pun di sisi Allah, sama ada perkara itu dirahsiakan
ataupun dinyatakan, sama ada perkara itu dibatinkan ataupun dizahirkan, di sisi Allah pengetahuannya sama, tidak ada sedikit pun perbezaan, lalu disebut innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Faham tak? Bagaimana ulama mencari hikmah di sebalik sesuatu ayat Al-Quran, kenapa Allah Ta'ala menggunakan kalimah al-jahra juga. Sepatutnya cukuplah disebut yakhfa sahaja, tapi tidak, kerana Allah Ta'ala nak mengatakan pengetahuan Allah Ta'ala itu tidak terbatas, sama sahaja dilakukan dalam keadaan tersembunyi ataupun yang nyata, di sisi Allah ianya sama saja. Itu ayat yang ke-7. Manakala ayat yang ke-8, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, akhir sekali tuan-tuan, setelah mana kita bersiaran lebih kurang 1 jam ini, wa nuyassiruka lil yusra, dan kamilah yang akan memberikan taufik kepada jalan yang mudah. Ayat ini ia merujuk kepada bagaimana agama Islam, syariat Islam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan ianya sahlan wa samha. Apa maksudnya? Islam itu mudah dan Islam itu samha. Ia bertolak ansur dan Islam bersifat anjal. Sebab itu Allah Ta'ala sebut wa nuyassiruka lil yusra, dan kami akan memberikan kepada kamu taufik, dan taufik itu dilaksanakan dalam keadaan yusra, dalam keadaan mudah. Apa maknanya? Syariat Islam dalam keadaan sahla, mudah, samha, bertolak ansur, dalam keadaan anjal. Apa maknanya? Maknanya macam ni. Ada satu kaedah fiqh menyebut, idza daqal amru ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. Apabila perkara itu sempit, maka Islam akan luaskan, dan apabila sudah luas, maka Islam akan sempitkan. Kerana bertolak ansurnya Islam ataupun anjalnya Islam inilah, apabila berlakunya kesempitan, kepayahan, ketika itu Islam akan membuka ruang untuk umatnya melaksanakan syariat itu dengan penuh keringanan. Tetapi apabila melihat umatnya dalam keadaan bermudah-mudahan, ketika itu Islam datang menyempitkan kembali syariat tersebut, supaya tidak ada orang yang mengambil kesempatan melalui syariat Islam tersebut. Itulah yang boleh saya kongsikan selama 1 jam tazkirah kuliah maghrib, inisiatif daripada Surau Insaniyah Hilpak Kajang ini. Kita bersiaran melalui page audio kuliah siri yang pertama daripada surah Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa